Hai Hampers, so hari ni cerita nak share resepi yang sesuai sangat untuk breakfast. Senang je nak buat, dia simple je, okay? Iaitu spaghetti goreng spicy yang simple. Okay, so jom tengok macam mana cerita buat. Hai Hampers, jom kita buat spaghetti goreng simple. Senang je, mudah je resepi dia. Okay, first kali panaskan api. Masakkan kuah dia dengan sedikit minyak, sedikit saja. Panaskan kuali. Okey, bila kuali dah panas, kita pecahkan 2 biji telur. Kita nak buat scrambled egg dulu. 1 biji, 2 biji telur. Okey, Syuti ha letak sedikit serbuk perasa. Chicken stock, pati ayam. Sikit je nak bagi telur ni ada rasa. Okey, then kita beri kacang. Bahan ke sikit api. And then kacang. Make sure kuali korang tu non-stick tau. Sebab kita tak letak minyak. Kalau tak, nanti dia melekat. Sebab tak, kalau kuali non-stick, dia tak melekat. Okay, kita buat dulu scramble egg. Sebab tak, kita korek-korek-korek, dia dah tak melekat. Inilah kelebihan kuali non-stick. So, kita tak perlu menggunakan minyak yang banyak untuk memasak. Kita nak separuh masak biar dia betul-betul masak. Sebenarnya kalau korang nak lagi kenyang kan, tips masak telur nak lagi kenyang, korang tengah buat buat separuh masak, tengah buat telur 3 suku ke, 2 suku ke, 4 suku ke, korang buat terus dia masak. Dia masak betul-betul masak, barulah korang lagi korang betul-betul kenyang. Kalau diet makan telur, jangan buat tiga separuh masak tu, jangan. Masak biar dia betul-betul masak. Baru dia dia akan jadi padat dan kita akan lagi kenyang. Itu tips dia lah. Tapi boleh je kalau korang sekali-sekali kan nak makan yang separuh, masak separuh tu okey je. Tapi kalau nak lagi kenyang dan lagi bagus, masak biar dia betul-betul masak. Okey, dah siap. Dah masak telur ni, so kita angkat dia. Okey, kita dah angkat telur. Kita panaskan balik kuali kita. Masukkan sedikit olive oil, pure olive oil. Okey. Masukkan pure olive oil. Ini pun sebenarnya banyak tau, tapi untuk spaghetti dia sedap lah kalau minyak banyak sikit. Tapi lagi kurang minyak lagi bagus. Tumiskan bawang putih yang dah dicincang. Okey, 1 ulas. Dengan dah dicincang. Okay. And then masukkan ni bersih pedas tau. Okay, and then masukkan chili flake. Kalau korang tak makan pedas, korang tak payah letak chili flake. Masukkan chili flake. Perlahankan api, masukkan chili flake. Banyak mana korang nak makan. Masukkan banyak. Masuk sikit, saya suka lah bawang putih dengan cili flake. Dia bau dia sangat-sangat sedap tau. Okay, and then masukkan cendawan. Saya suka cendawan ni, sedap. Okay, masak biar dia kering air sikit. Cendawan ni nanti dia akan mengeluarkan air tau. Dia sangat menyimpan air cendawan. So, tips dia masa basuh tu, korang ramas buang air dia dulu. Simple je spaghetti ni. Okay, nampak tak dia akan basah, dia akan mengeluarkan air. And then masukkan spaghetti. Kita mau guna angel hair. Okay, kalau nak senang kan, korang buat macam ni. Korang rebus banyak-banyak spaghetti. Lepas tu korang masukkan dalam plastik. Buat 100 gram, 100 gram, 100 gram. Senang, jadi bila korang nak makan, just keluarkan dan masak.
Senang je, simple kan. Dah nak siap. Okay, ni kita masukkan sedikit garam. Garam putih, cutih dah habis. Cutih masukkan garam putih biasa je. Kita masukkan sedikit mushroom seasoning lah. Mushroom seasoning. Ini mushroom seasoning. Masukkan sedikit je. Okey, kacau-kacau-kacau. Siap, boleh makan sedikit kita. Okey, sebelum tu, sebelum kita angkat, kita nak masukkan tomato. Okey, masukkan tomato. Kejap je masukkan tomato ni. Kita tak nak dia lunyai. Okey, masukkan tomato and then masukkan kita punya scrambled egg tadi. Lepas tu kacau-kacau-kacau lagi sampai dia sebati. Simpulkan. Nampak tak spaghetti yang sikit tadi jadi banyak sebab kita letak protein, telur. Lepas tu kita letak serat, cendawan dengan tomato. Nampak tak? So dia jadi sihat dan komplit. Okey, siap spaghetti kita. Senang je. Okey, kerja tempat kita panas, dia layu sikit je. Kita tak nak dia lunyai, kita nak dia layu sikit je. Okey, tutup api, siap. Simple kan? Spaghetti simple untuk breakfast. Thank you for watching. Okay, sudah masukkan dalam pinggan telur tadi. Lupa je. Nampak tak penuh satu pinggan. Tak kenyang lagi ke kalau korang makan macam ni? Confirm lah kenyang kan? Okay, done. Siap. Lepas tu cikgu nak taburkan sedikit dengan mix herb. Okay, sikit je mix herb. Tapi kalau mix herb ni dia campur semula, dia ada parsley semua. Tapi lagi sedap, lagi sedap kalau letak parsley sahaja, lagi sedap. Okay, dan spaghetti simple untuk breakfast. Selamat mencuba. Thank you for watching.